Kenapa? Ya, lain. Ada yang? Why? Gari yang dipencet kali. Gini apa sih gue nanya siapa? Jadi di record ini kesungtum. Kesungtum. Jasa nak kedai. Nak nak kan cek mic apa? Tunggu isya. Kita kan cek mic channel kan? Hah? Apa kita kan cek mic channel? Aku? Aku? Isya. Mana mana? Bukan apa saya white bishop, white bishop. Ya. Bisa mana? Bisa kamu ke dia. Loh? Ini gila tag. Kau. Jadi, oi. Masa nak? Sepun? Dulu nak apa? Serasa? No. No, wani jika anda. Check it. Ini bangkut nak kuih rok. Dari. Wani sementara.